これ何何これこれ何これこれ何にこれこれ何に。Hi, welcome to my channel. 生さや近所オレンジプー。terima kasih banyak.Kerana sudi menonton video ini. Terima kasih. Thus, baiklah. Dalam video kali ini saya akan share tentang oden. Yaitu makanan oden. Oden merupakan salah satu tradisi makanan Jepun. Jadi sejak saya lahir, kami selalu makan oden yang ibu masak ataupun di kedai restoran.Sejak saya datang ke Malaysia, saya tengok ada banyak jenis makanan Jepun yang dijual di mana-mana Malaysia. Yes, sushi, ramen, takoyaki, okonomiyaki, Mitsubishi Kawasaki, Belberry lagi Mitsubishi Kawasaki. Apa ya bari Jepun sangat mudah untuk dapat makanan negara ke Jepun di Malaysia. Dan baru-baru ni, oden juga menjadi popular di Malaysia.Siakan bila pergi ke kedai lunci macam minimart ada ramai orang yang berlatu untuk oden yang ada leh untuk beli oden. Tak pernah tengok leh itu di minimart Jepun. Yes, terkejut. Tapi saya rasa oden di Malaysia nampak lain dengan oden Jepun. Ya, nampak warna merah kan? Ya, rupa dia bukan macam tu.Bukan ya. Dan saya dengar kawan Jepun di Malaysia sebut oden di Malaysia rasa juga lain untuk orang Jepun ya. Dia cakap rasa itu tidak betul. Sebenarnya saya tak pernah rasa oden Malaysia sampai sekarang. Jadi saya ingat saya tak boleh judge sebelum rasa dia itu dia benar atau tak. Oleh itu dalam video kali ini saya akan masak oden dua-dua rasanya. Saya cuba bandingRasa oden Malaysia dan oden Jepun online. Are you ready? Let's go. Jom. Saya get soup oden Malaysia. Itulah jajan. Ada tulisan belenca oden, oden paste, tom yum kan? Itu tom yum, bukan oden. Tom yum, yes. Adabi produce belenca oden, yes. Terima kasih banyak. Boleh produce rasa asli, yes. Coba buka, coba macam mana? Terimas. Halo. Konnichiwa. Konnichiwa. Cukup mat. Nani kore? Ami. Satu, dua, tiga.Yes. Ah, Tom Yum. Saya jumpa belenca oden dengan original. Adakah ada? Itu memang original ke? Ah, untuk orang Jepun. Tapi sekarang saya menggunakan belenca ini. Yes, nanti menurut saya meletup. Oh my god! Oleh seterusnya. Ada kecap. Ada garam. Adabi. Mili ada dan.Ini serbo ikan bonito. Serbo ini sangat penting untuk masak oden Jepun. Yes. Nanti masuk campur sama di dalam kari dan menunya. Yes. Sebenarnya ada belenca oden di Jepun macam ini. Namun kalau awak berminat cara masak oden Jepun, saya cuba masak cara ini. Yes. Sudah lucu video ini bila masak oden rasa Jepun sangat mudah. Yes. Okay.Olay, sekarang dah ada bahan-bahan. Sausage ada, cendawan, brokoli ada, fishball ada, loba merah, loba putih, ada ketan, telur ada, udang. Oh, mewah lah. Olay, kita masak.こんにちは。おマッソペレンチャオデンニーディダラフワリトゥウォメラおサンカメララメラメラスーパーメラースンパメライトメララウラタクタクイエナンティマカンアラプラタサキペルーイエスマッソバハンバハンセス
Memang masuk. Itu nampak macam orang family mart. Oh my god. Gaul. Cucu. Yes, cucu. Gaul lah. Lepas itu, sekarang kita masuk bahan mewah. Paling mewah. Macam celebrity untuk. Dan ini udang. Yes, masuklah. Oh, bahan lain. Tepi. Ya, udang masuk. Oh, panas. Tolong. Macam lah. Setel kan? So, nampak deliciousnya. Menarinya. Gila. Oh, melele. Oh, bau dia pedas. Tapi mungkin sap. Ya, tak boleh tahan. Oleh, biar. Didikan, biar. 5 minutes later. Itulah, masak oden Jepun. Yes. Oleh, masuk kecap, mirin, garam, gula. Dan katsu obushi kelbo, ikan, bonito kan. Biasanya, mirin ialah nohara. Bila saya akan jumpa hara mirin, saya akan beritahu lah. Boleh kan? Lepas tu, masak bahan-bahan dia. Tak ada telur, loba putih, dan mereka kumpul sekali dalam ini. Semua happy. Hei, bahan-bahan odeh mandi lah. Cekulah sanya. Suka resipi lah. Sebenarnya mungkin zaman dulu ibu Jepun masak cara macam ni lah. Memasak. Ya, saya tahu sebelum makannya. Asap dia mantap. Saya teringat. Masak saya kecil. Bila ibu masak odeh, asap odeh ada di dalam rumah dengan penuh. Jadi saya terus perasan selepas balik dari. Oh, malamnya. Oh, adalah odeh. Macam ni lah. Tak boleh tunggu. Okay. Semoga siap. Cepat lah. 2,000 years later. Hola, irasshaimase. Siap. Hola. Terima kasih kerana tunggu lama-lama. Jangan tunggu lama-lama. Nanti lama-lama. Odeh diambil orang. Siap. Tak boleh tahan, tak boleh tunggu. Akhirnya kita boleh selesaikan. Mana satu mena, mana satu lebih sedap? Odeh Malaysia ke ataupun odeh Jepun? Cuba rasa. 1, 2, 3. Yeah, terkejut. Oh, bau sudah. Tapi mungkin sudah Oden Jepun. Ada kita loba merah ada. Ishibor ada. Loba putih pun ada. Dan tamago ada. Macam ni. Yes. Itadakimasu. Ibu mana? Ibu di mana? Memang sab, yes. Rasa dia. Memang rasa dia. Rasa dia buat saya time sleep sampai zaman kecil, yes. Rasa dia ada ikan, lembu dan mardo. Rasa mardo, ya. Yeah. Tamago. Rasa itu dia, yes. Selamat jumpa. Saya tak baik Jepun selama 3 tahun. Rasa mereka datang ke Malaysia untuk berjumpa dengan saya. Arigatou. Menjadi ya, telur pun menjadi. Rasa odeh Jepun lah odeh. Oh, makan, okay. Itu rasa dia, okay, jangan lupa. Dia lagi di sini, jadi dia tak tahu rasa Jepun. Kalau Zuberjaya kekal resipi, bahan-bahan pun menjelaskan. Rasa dia of course bagi 5 bintang. Of course, 5 bintang. Okay, seterusnya, odeh Malaysia. Sorry lah, tunggu lama-lama. Yes, sekarang cek lah, confirm lah. Rasa awal. Sup, itu baru warna merah. Merah lah. Sumpah merah, sangat merah. Asap dia pudas kuat. Sangat pudas. Yes, dan kita ambil. Alah. Kalau pergi ke family mart, kena pilih satu kan? Kalau masak odeh di rumah, bebas pilih. Tak payah pilih bahan-bahan ya. Sebab semua boleh makan. Puasnya. Merang dia, kenapa? Okay, makan. Cun, sedap, memang sedap. Saya terkejut sedap punya, sempat sedap. Yes, namunlah pulas. Tapi, lepas tu rasa dia makin mild. Ya, cukup pulas. Yes, oh my god lah. Berbaroi masak, berbaroi makan odeh Malaysia di rumah.
5 minutes later. Six and a half hours later. Yes, boleh. Habis kan? Okay, kenyang. Tak boleh habis makan oden Jepun. Boleh habis makan oden Malaysia ya. Makan tan henti. Seminarnya oden Malaysia bagi 5 bintang. Yes, 5 bintang. Kalau saya makan oden Jepun, selepas makan oden Malaysia, mungkin hilang rasa asli ya. Sebab oden Malaysia rasa sangat kuat, sangat kuat. Teka ya, cun lah cun. Memang tempo yes, saya rasa oden Malaysia dan oden Jepun rasa lain sahaja. Yes, mereka sendiri. Jadi itu tak maksudnya oden Malaysia tak sedap, oden Jepun sedap. Atau terbalik, bukanlah. Just confirm mana satu lebih sedap. Dua sedap. Dua sedap ya. Sorry. Saya ragu. Rasa oden Malaysia sedap atau tak? Yes, memang sedap. Sumpah sedap. Siapa orang Jepun sebu oden Malaysia tak sedap? Siapa? Marilah. Saya baru suka makan oden Malaysia. Tak berhenti. Bila saya pergi ke family mart, mesti belilah. Kalau awak minat cara masak oden Jepun, sila rujuk video ini. Nanti bagi tahu ya, halal mini. Yes. Kalau awak ada persoalan dan permintaan, sila komen di bawah. Terima kasih banyak kerana sudi menonton video ini sampai habis. Jangan lupa share, like, subscribe channel ini. Terima kasih banyak. Jumpa lagi. Itadakimasu. Oh, habis. Itadakimasu.